KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Ada sahaja menyaksikan road to success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri yang bersiaran secara langsung di Didik TV. Baik kepada anda semua, ingat sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan, sentiasa memakai pelitup muka apabila keluar dan juga sentiasa menjaga jarak 1 meter. Okey guys, hari ini kita nak belajar iaitu subjek pemprosesan makanan dan cikgu ini katanya dah dua kali datang. Kali pertama datang sangat nervous, kali ini dia datang relax, bersahaja nak tahu siapakah guru ini. Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. Betulkan yang biasa, biasa yang betulkan. Betul ke cikgu? Ha, itu dia motor bagi cikgu kita pada hari ini yang akan mengajar anda semua bagi subjek pemprosesan makanan iaitu cikgu Haslina. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, merah makngah hari ini. <laughs> cikgu kita nak Saya. tanya kepada cikgu lah kan. Saya nak tanya kepada cikgu. Hari ini kita akan belajar bab apa cikgu bagi subjek pemprosesan makanan? Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, insya-Allah hari ini uh, Cikgu akan bawa uh, semua kita akan tengok uh, meneroka untuk subjek uh, pemprosesan makanan modul 2 uh -huh. pemprosesan uh -huh. hasil ternakan. Ha, pemprosesan hasil ternakan. Ya, Tapi saya. sebelum itu Cikgu macam biasa kami di Direk TV sentiasa melakukan protokol kesihatan jadi sebab itu Cikgu kita nak minta datang ke sini untuk kita melakukan sanitasi. Boleh okay. Cikgu? Boleh, boleh. Ha, bye-bye Cikgu. Okey. Silakan Cikgu. Okey, alright dan saya pun akan menggunakan di sini bukan apa, kita kadang-kadang tak tahu cikgu kan kita pegang apa semua kan yang mana betul, kita betul. cuba nak hindarkan nak orang kata sekaligus menghapuskan COVID-19 ini. Okey, tadi kita dah dengar dah a uh, cikgu beritahu kepada anda semua yang mana hari ini kita akan belajar modul 2 cikgu kan. Ya, yes, saya. Ha, model tapi kita dua. nak tahu juga apa pandangan pelajar mengenai subjek ini. Let's go. Yang mana? Nama saya Nur no. Elisha binti Ahmad, pelajar tingkatan lima dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tanah Stesen. Saya telah menyesalkan amali dengan jayanya. Jom kita lihat apa nak amali yang telah saya hasilkan. Di sini terdapat keropok leko, ikan perkasam, bola ikan, Berbola kebab daging lembu. Burger daging lembu dan akhir sekali pokok daging ayam. Kesemua amali ini telah saya jalankan pentasiran mengikut mengikolah kerja yang kompeten. Saya berharap agar semua pelajar dapat melaksanakan amali ini dengan jayanya seperti saya. Sekian terima kasih. Ha, itu dia kerja amali yang telah dijalankan oleh pelajar kita yang mengambil subjek ini. Betul cikgu ya? Eh? Cikgu, kenapa dia tunjuk? Kenapa dia tak hantar sekali dekat kita, cikgu? <laughs> Okey, baik. Sekarang ni kita nak tahu siapa pula sekolah pilihan hari ini. Katanya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Keramat dan siapakah mereka? Ini dia. Assalamualaikum. Apa khabar? Assalamualaikum. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Semuanya ceria-ceria semangat. Ah, ha, jadi kita nak perkenalkan dulu mereka ini. Yang pertama siapa namanya yang daripada atas ni? Wanur Syakira. Ya ke namanya? Betul betul. Nah, ha, perkenalkan di awak dan beritahu sekali cerita-cerita awak. Uh, Assalamualaikum, uh, nama saya Wainul Syakirah binti Muhammad Rosli dari Sekolah Menengah Tama Gramat. Cita-cita uh, saya nak jadi seorang pelukis. Hah? Jadi apa? <laughs> tak pelukis. Seorang pelukis. Pelukis? <laughs> uh, dia macam ada. Uh. Dia sekat-sekat tadi. Okey, seterusnya Ahmad Hafiz. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Muhammad Hafiz Diorazak. Saya sekolah di SMK Taman Gramat. Cita-cita saya nak jadi polis. Oh, cantik. Mantap, tuan. Alright. Seterusnya Siti Maisara. Assalamualaikum. Nama saya Siti Maisara binti Rahmat. Boleh panggil saya Sarah. Saya daripada SMK kita Makramat. Cita-cita saya nak jadi doktor psikologi. Oh, nice. Okey, seterusnya. Ah yang ah yang tu. Ah Faznida, Faznida. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Fazni Daumaira daripada hmm. SMK Taman Keramat Perumai. Eh, Taman Keramat. Salah sekolah. Sisi-sisi saya. <laughs> Cita -cita saya nak jadi doktor. Alhamdulillah. Okey, seterusnya. Ala, ala namanya? Alia. Ala pula siapa? Alia. Ya, Assalamualaikum. Saya Nur Azamai Sarah bin Tazmi. Sekolah di SMK Taman Keramat. Uh, Cita-cita saya nak jadi doktor juga. Ah, InsyaAllah. Mina ada Brother, siapa nama? Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Iman Yifan. Mm -hmm. uh, <laughs> Okeylah. Sekolah di SMK Tama uh. Pekramat. Ah. Uh -huh. Okay. Uh, cerita-cerita engineer. Okey, insya-Allah. Engineer dia tak boleh pun malu kan cikgu kan? Ha, <laughs> okey, jadi kita pun dah perkenalkan uh, sekolah pilihan hari ini cikgu yang mana semua ini datang daripada sekolah menengah kebangsaan. Taman Keramat dan saya pasti anda semua dah tak sabar-sabar bagaimana kita nak tackle bagi uh, subjek ini. Tapi kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan kembali dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum Saya Nga Asma Hira Binti Asman Pelajar tingkatan 5 daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Julai Saya mengambil aliran MPB kerana Kemahiran ini memberikan pengetahuan Asas tentang penyediaan Keprosesan dan pendedahan Mengenai industri makanan Selain itu, kemahiran ini juga Membantu saya dalam kehidupan seharian Akhir sekali, saya berharap saya dapat membuat yang terbaik dalam SPM tahun ini. Sekian, terima kasih. Alright, masih lagi VRC kan Dr. Success SPM 2021. Bukan apa tadi saya macam tergelak sikit kan sebab cikgu ni memang happening. Ah nak tahu happening tak happening, nanti kanlah. Okey cikgu. Saya pasti kita pun dah tahu kan subjek apa kita nak belajar, gurunya siapa dan juga sekolahnya daripada mana kan. Jadi tanpa membuang masa lagi, Bismillahirrahmanirrahim, kita mulakan bagi subjek pemprosesan makanan modul 2. Depa silakan cikgu. Ya, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okey, cikgu harap semua murid yang berada bersama kita pada hari ini telah bersedia dengan buku catatan ataupun buku teks untuk rujukan. Okey, insyaAllah hari ini cikgu akan bawa kita sama-sama meneroka modul 2. Okey, bersama cikgu, okey, MPB Pemprosesan Makanan bersama cikgu sendirilah dari SMK Taman Keramat. Okey, so kita akan tengok, cikgu terus masuk saja ya. Boleh, okay. cikgu. Uh, modul 2 iaitu pemprosesan hasil ternakan okey uh -huh. kita tengok dulu senara, uh, standard kandungan okey standard kandungan ni uh, sebenarnya macam uh, apa yang akan kita belajar dalam modul 2 okey okay, dalam modul 2 ni dia lebih kepada amali uh -huh. amali maksudnya uh, murid akan memproses uh, produklah uh -huh. okey so apa dia yang akan murid proses so dalam modul ni kita ada 6 amali yang akan murid uh, semua murid kena uh, proses uh -huh. okey yang pertama memproses keropok leko okey yang kedua memproses ikan perkasam uh -huh. yang ketiga Memproses bebola ikan, yang keempat bebola kebab daging lembu, yang kelima burger daging lembu dan yang terakhir popcorn daging ayam. Yes. Okey, ini standard kandungan. Mm -hmm. Okey, dan uh, selepas ni kita akan tengok pula apa dia standard pembelajaran. Okey, okay, standard pembelajaran ini uh, adalah contohnya macam objektif lah apa yang akan murid capai di, mm -hmm. akhir, uh, bab, uh, di akhir setiap standard kandungan tu apa yang akan murid capai. Okey, kita akan tengok. Okey ini cikgu dah ringkaskan maksudnya untuk setiap enam amali tadi lapan aspek ni yang murid kena kuasai. Okey yang pertama murid kena menyenaraikan bahan mentah dan alatan memproses. So murid kena tahu bahan mentahlah. Kalau hmm. nak buat keropok lekor apa bahan mentahnya, apa alatannya. Okey yang kedua mengenal pasti alatan dan fungsi. Okey murid kena tahu apakah fungsi kegunaan alatan tersebut. Yang ketiga menyediakan bahan mentah dengan sukatan yang tepat. Maksudnya setiap murid mereka kena menimbang ataupun menyukat semua alatan semasa uh, amali dijalankan. Mm -hmm. Okey yang keempat melakukan pemprosesan produk dengan kaedah yang betul. Yep. Maksudnya murid kena memproses. Yang kelima menilai bila produk dah siap kita kena nilai produk yang dihasilkan. Yang keenam melakukan pembungkusan. Of course, bila produk dah siap, kita kena bungkus. Yang ketujuh, melakukan penyimpanan. Storage uh, di mana sepatutnya produk tu disimpan. Dan yang terakhir, melakukan pengiraan kos. Sebab uh, bila kita tahu, uh, semua produk yang kita hasilkan, kita nak jual. So, hmm. murid kena tahu macam mana menentukan kos untuk dia menentukan harga jualan. Okay. So, ke-88 uh, standard pembelajaran ini, murid kena mahir. Dan yang ini akan dinilai di dalam Uh, pentaksiran kompetensi okay. yang itu dan juga peperiksaan bertulis yang amali ni markah yang kita akan uh, setiap murid kena buat dan guru kena nilai semua amali yang murid lakukan. Mm -hmm. Okey so yang peperiksaan bertulis bertulislah dia akan tanya teori uh, berkaitan dengan standard pembelajaran yang uh, cikgu senaraikan di sini. Okey. Okey so ini contoh-contoh produk yang murid hasilkanlah okay, ini memang murid cikgu hasilkan. Ah ini burger, bobot ikan, ikan bekasam, keropok leko. okay, ini semua yang murid hmm. telah hasilkan. Ini yang daripada anak murid cikgu yang bersama kita ni ke? Ya, saya. Oh. Hmm. Ah, ini Dua tak berniaga ke cikgu? Tak open order. Ah, nak open order. <laughs> Openlah order. Okey, kalau open order memang uh, selalunya kalau cikgu-cikgu uh, SMK Taman Keramat memang sangat uh, supportive lah. Memang dia orang akan um, uh, order. Apa saja yang murid oh, jual, okay. memang dia orang cikgu-cikgu uh, memang sangat uh, supportive memang jual. Selalunya kalau macam daging burger ni cikgu buat terus dengan burgernya oh, kita okay. jualkan. So maksudnya kita open lah order hari ni MPV ada buat burger. So Aha. siapa nak, um, nak nak order, boleh order nanti dia orang akan uh, pas lah pada cikgu-cikgu yang nak ambil order tu. Nice, mas very cikgu. supportive cikgu ya. Ha? betul. Nice. Terima kasih pada semua cikgu-cikgu SMK Taman Keramat. Sama-sama. Okey. Okay. Eh, Sama-sama <laughs> kita pula <bila> jawab. <laughs> Okey. So dan seterusnya kita cik, uh, dah tengok standard pembelajaran. So, yep. Cikgu rasa cikgu terus masuk saja kepada standard pembelajaran yang pertama, apakah hmm. yang kita cikgu uh, yang termasuk di bawah menyenaraikan bahan mentah dan juga alatan? memproses. Okey. Okay, so kita tengok dulu bahan mentah. Mm -hmm. Okey, kalau kita tengok kalau dalam MPV pemprosesan makanan, bahan mentahnya mestilah berasaskan uh, makanan. Makanan. Betul. Okey, apa contoh bahan mentah? Ah uh, banyak cikgu. Ikan. Apa yes, ikan, tepung, garam, yes, uh, ikan, tepung, garam, gula. Itu semua termasuk yep. dalam bahan mentah. mentah. Okey, so eh uh, dia punya ni setiap bahan yang digunakan dalam pemprosesan untuk menghasilkan sesuatu produk makanan. Okey. So macam mana kita nak tahu fungsi setiap bahan? So kata kuncinya di sini senang sahaja, kegunaan. Ataupun kita nak tanya kenapa kita kena tambah bahan tu? Kalau kita nak buat keropok leko kenapa kita kena guna uh, tepung ini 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 macam tu. So keywordnya kita kena tanya, sentiasa kena tanya. Kenapa? Mengapa kita gunakan? Uh -huh bahan mentah tersebut. Baik. Okey. So cikgu cuma oh. Kenapa cikgu? Okey. So kalau kat sini cikgu uh, kita tengok satu persatulah. Okey keropok leko. Okey kalau kita tengok di sini cikgu cuma senaraikan bahan yang utama. Okey. Yang utama maksudnya yang uh, kalau kita nak kena pasti bahan utama kita kena tahu apa dia bahan yang special yang uh, maksudnya dalam uh, keropok dalam produk tu bahan tu digunakan uh, specialnya di situ. Okey okay. so kita kena kenal pasti. So dalam keropok leko Okey, yang pertama mestilah kita kena ada isi ikan lah, yep. of course. Okey, yang kedua kita guna tepung sagu. Okey, so fungsi dia, murid, bila kita dah tahu bahan, so kita kena tahu fungsi, kenapa kita gunakan bahan Mentah. tersebut. Yeah. Okey, so uh, cikgu nak uh, satu lagi tips, sentiasa rujuk pada buku teks. Apa saja so maklumat yang ada dalam buku teks itulah yang akan di uh, kita kena rujuk di situ. Okey, mm -hmm. kalau kita ada buat rujukan bahan bacaan di luar, mungkin dia kata guna tepung yang lain, okey, mungkin boleh. Mm -hmm. Tetapi untuk uh, skop pemprosesan makanan kita rujuk pada buku teks ya. Mm -hmm. Okey. So uh, tepung sagu kenapa kita gunakan tepung sagu dia lebih kepada untuk tekstur keropok tu lah. Kita yeah. nak kenyal kan? Uh -huh. Okey, untuk dan kita gunakan ice ya kat sini sebab kita nak kontrol uh, suhu. suhu. So dia. bila kita mix kita guna serta tu nanti dia panas ikan tu dia punya protein nanti ni kan pasal yep. so, kita kena gunakan ais untuk mengeka, mengekalkan kualiti dan kekenyalan serta merendahkan suhu semasa penggaulan doh okey kalau uh, kita tengok kat sini kenapa uh, apa dia bahan yang ini cikgu dah listkan bahan okay. utama mm -hmm. okey apa dia bahan lain contoh yang kita gunakan dalam pemprosesan keropok lekor siapa boleh uh, bagi apa ha. dia bahan lain Nah, ya, kalau kita masak, gula, gula. kalau kita masak mesti kita guna. Apa dia? Cikgu dengar okay, tadi. Angkat tangan. Anak-anak. Okey, apa dia, Mak? Garam, gula, MSG. Okey, garam, gula, MSG. Yes? Tak healthy dia <laughs> awak ni. Banyak sangat MSG ni. <laughs> okey, okey. So garam, gula, MSG tu memang kita. Okey, uh, satu yeah. ada sini ya, uh, Akmal. Okey, untuk MSG sebenarnya dia tak adalah macam kita nak kata dia uh, Betul. Tak, ah, tak elok bukan? So apa-apa yang kita ambil dia mesti dalam sukatan yang betul, uh, betul ya. Yeah. So sebab uh, MSG pun sebenarnya memang dia punya hmm. function untuk meningkatkan rasa. Yeah. Okey, sebab Cikgu tahu siapa suka MSG? Siapa? Uncle Roger. <laughs> <laughs> Okey, MSG sebenarnya untuk meningkatkan rasa. Uh, sedap tu dia uh, dia memang ada satu part pada lidah kita dia ada satu part di tengah-tengah tu dia memang untuk detect uh, rasa sedap dan yeah. rasa sedap tu memang akan datang daripada MSG. So kalau soalan tanya mm -hmm. uh, apakah fungsi MSG mesti meningkatkan rasa. Meningkatkan rasa eh. Okey. So uh, kita tengok yang seterusnya ikan pekasam, So bahan dia mestilah kita guna ikan. So kalau dalam ni kita selalu menggunakan ikan air tawar. Tahu ikan yeah. air tawar? Apa dia contoh ikan air tawar? Banyak cikgu? Hmm. Ikan Apa dia? Uh, ikan air tawar. Uh, ikan air tawar. Ikan air tawar. Ikan ikan air tawar ni kalau contohnya macam ikan, atau ya, ikan kita, sungai lah uh, ataupun kalau kita kat sawah, kat mendang macam ikan puyu, ikan sepat atau mm -hmm. ikan talapan, itu ikan air tawar. Boleh juga kita nak gunakan ikan air masin tetapi selalunya kita gunakan ikan air tawar. Sebab ikan air tawar ni dia ada satu rasa yang orang kata macam dia memang orang kata khas lah kalau ah, nak yeah, buat pekasam khas. ni. Ya yeah, okay. So, uh, so dekat sini kita akan gunakan garam. Garam yeah. yang banyak lah sebab kita nak keluarkan air daripada uh, ikan tu. Nak, nak bagi uh, ikan isi dia tu jadi uh, keras. Eh? Yeah. So, kita kena gunakan garam yang banyak. So, kita gunakan juga beras dan juga asam keping. Mm. Okay. So, cikgu uh, kat sini cikgu dah senaraikan. So, cikgu nak minta murid cuma uh, salin saja tipsnya. Kenal pasti bahan utama ya kenal pasti bahan utama ataupun yang special dalam setiap uh, bahan dalam setiap uh, tu okey so yang seterusnya cikgu tunjuk uh, sikit uh, berbola ikan okey so berbola ikan Uh, bahannya mestilah isi ikan. Sedekat so, sini dalam MPV pemprosesan makanan kita gunakan tepung gandum mm -hmm. dan yang terakhir kita gunakan sodium tripolyphosphate. Ini adalah uh, sejenis garam juga sebenarnya. Okay. Dia nak mengikat air supaya bebola ikan kita tu nampak kental dan dia oh. bentuknya bulat uh, macam itulah fresh nampak yep. kat situ ya. Okey. So yang seterusnya, okey di sini cikgu a uh, Uh, letak dua sekali sebab bahannya sama mm -hmm. cuma produknya berbeza. So apa dia? Dia punya bahan adalah daging kisar dan juga premix. Apa dia premix? Ah, uh, mana cikgu? Premix. Oh, premix ni benda yang kita dah premix kan. Yes, kita dah campur betul. <laughs> Pandai. Yeah. Okey, premix. Okey, apa yang ada dalam premix ialah kanji kentang, sebatian soya, TVP, rempah ratus dan juga perisa. So, kita mixkan bahan-bahan tu yeah. dan kita gunakan dia sebagai uh, bahan untuk membentuk uh, tekstur dan juga memberi rasa kepada daging uh, burger daging lembu dan juga berbola uh, kebab daging lembulah. Lah. Yeah. Okey, ini yang a uh, ni. Okey, dan yang terakhir popcorn daging ayam. Okey, yang ini uh, special sikit sebab kita gunakan uh, bahan dia lebih banyak dan murid uh, kena kena pasti satu lagi tips untuk untuk ingat uh, bahan mentah, murid kena tahu uh, langkah pemprosesan dia. So daripada bahan mentah, murid boleh boleh huraikan sebenarnya apa dia langkah pemprosesan untuk menghasilkan uh, sesuatu produk. Okey, so daripada bahan mentah sebenarnya banyak benda murid boleh huraikan. Okey, so bahan dia ayam, kita ada bahan perap apaan, mm -hmm. Okey, kenapa kita gunakan bahan perapan? untuk memberi rasa dan tepung berperisa. dia nak salut kita punya ayam, Okey, dan kita ada telur selepas uh, kita itu kita sebelum kita nak salut dengan bread crumb kita uh, celup dulu dengan telur dan kita uh, last kali kita salut dengan serbuk roti, roti. lah, okay so uh, ini boleh dijual secara terus kita hmm. goreng terus ataupun kita uh, frozenkan. half cook dan kita frozenkan. okey okey uh, boleh oh kita... sedap ni cikgu sedap ya yeah? cikgu <laughs> yeah. saya rasa saya macam nak pergi ke kedai runcit sekejap lah cikgu <laughs> saya nak beli bahan ni sodium tripolyphosphate <laughs> uh, Sodium tri uh, <laughs> Itu yang saya nak sebutkan tadi. Jadi kepada ada semua, jangan ke mana. Kita akan uh, sama kita punya uh, pembelajaran kita selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Cikgu, macam cik nak sebut tripolyphosphate? Macam mana? sodium tripolyphosphate. Didik okay. TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Nur Binti Mahjadi Pengetua SMK Taman Keramat Mengucapkan tahniah dan juga selamat maju jaya kepada murid-murid MPB uh, proses makanan uh, SPM tahun 2021 uh, SMK Taman Keramat di bawah bimbingan Puan Haslina binti Abdul Rahman. Semoga kamu uh, maju jaya dalam suasana baru, norma baru, semuanya baru. Selamat maju jaya sekali lagi. Sekian, terima kasih. Alright, masih lagi menyaksikan Road to success SPM 2021. Okey. Alright, cikgu, kita sekarang kita nak masuk ke orang kata yang seterusnya cikgu. Ya, ya? yang seterusnya. Ha, mungkin kita boleh sambung cikgu. Okey, sambung terus eh. Ya? Okey, okay. let's go. Uh, tadi kita dah uh, terangkan bahan, akumal yeah. pun dah nak beli sodium tripolyphosphate kan. Tak jumpa cikgu. Tak jumpa. Stok <laughs> habis. Stok habis ya. Okey, so cikgu teruskan lagi uh, dengan standard pembelajaran kita yang kedua iaitu mengenal pasti alatan dan yep. juga fungsi so murid kena tahu alatan dan mm -hmm. juga fungsi setiap alatan tersebut kenapa kita gunakan alatan tu semasa kita nak memproses produk okey yeah. contoh apa dia peralatan peralatan yang digunakan untuk membantu melancarkan proses penghasilan sesuatu produk makanan okey so kalau untuk fungsi okey murid kena tanya juga apa. ...apakah yang dilakukan oleh alatan tersebut semasa memproses contoh kalau kita nak proses kopok leko mm -hmm. kenapa kita gunakan mesin ini untuk apa mesin tu mm -hmm. okey so daripada alatan juga murid sebenarnya boleh mengingat langkah pemprosesan sebab cikgu tahu uh, masalah utamanya di sini murid dia orang nak mengingat langkah pemprosesan sebab step kan kalau 23 amali bayangkan dia orang kena ingat setiap step untuk amali itu, uh -huh. untuk uh, standby ujian bertulis so cikgu bagi tips di sini ingat saja bahan mentah ingat saja alatan insyaallah murid boleh uh, recall balik hmm. kaitkan bahan dan juga alatan dengan langkah pemprosesan setiap produk Ingat okay, bahan mentah ingat uh, alatan ingat alatan yes. itu tips saya untuk cikgu okey okay. hmm. okay. okey so tengok Okey, kenapa cikgu uh, tunjukkan gambar di sini? Yang pertama kita ada mince ataupun mince penghajur. Yeah. Okey, kalau dalam soalan di bahagian A, contohnya murid ada uh, orang apa uh, soalan akan tanya apakah fungsi Alatan tersebut semasa memproses uh, produk uh, bebola daging, uh, uh, bebola kebab contohnya. Yeah. Eh? Okey. so kenapa cikgu gariskan kata kerjanya di sini? Cikgu gariskan penghancur. Mm -hmm. Sebab kalau nampak mesin penghancur, apa kata kerjanya hancur kan? Betul. So, so uh, kaitkan dia dengan menghancur. So dia menghancurkan apa? Dia menghancurkan isi ikan ataupun daging mm -hmm. yang kita gunakan. So cikgu gariskan juga uh, ni di sini kalau di sini namanya mesin pengadun mixer so apa dia function dia mengadun doh yes mestilah mengadun doh so nak ingat dia ingat kata, cari kata kerjanya apakah oh. kata kerja pada alatan yang digunakan seperti yang cikgu highlightkan itulah ah ya cikgu okay. cuba gariskan di sini cikgu bagi tip sikitlah okey so cikgu tunjukkan alatan yang mungkin agak uh, special sikitlah lah. So, hmm. yang simple macam sudu pisau tu benda basic kan Betul. semua orang boleh tahu okey so kalau mesin pemotong daging ini meat slicer apa fungsi dia? Memotong. memotong. So sebab kini kita nampak pemotong, so dia punya kerjanya mestilah memo, memotong. Dan yang terakhir, yang ini mesin pembancuh dan pencincang ataupun bowl chopper. Okey. So kalau yang ini kita gunakan dalam pemprosesan produk daging lah. Nak buat daging burger, nak buat bola kebab. So kita akan mixkan daging burger dengan premix tadi tu dalam uh, mesin ni. So dan Uh, bowl ni akan uh, berpusing dan dalam tu akan ada blade lah yang akan yeah. meng, me, uh, mengadun. yes yeah. membancuh. Okey. So uh, uh, okey satu lagi soalan mungkin juga tanya macam uh -huh. mana nak mengoperasikan alatan ni. Okey soalan boleh juga tanya macam mana nak mengoperasikan secara selamatlah nak mengoperasikan alatan ni. Okey so kita tengok dia punya function dia mencincang dan mengadun daging serta lemak. lemak. Okey, so cikgu rasa asyik cikgu je yang bercakap. Sekalah so, <laughs> kalau cikgu nak Kenapa, tanya orang pula. Cikgu nak tanya anak-anak murid cikgu yang ada dekat sini kan? Yeah. Okey, contoh kalau dalam ikan pekasam, ya Aiman senyum kat situ. Ha -ha. Okey, kalau dalam ikan pekasam kan, kita ada guna beras, betul tak? Tadi Betul. Betul tak? Beras tu kita okay. uh, kita nak kena kisar beras tu. So mm -hmm. kalau kita nak kisar beras tu kita guna apa, Aiman? Ha. Boleh tak Aiman? nak kisah beras masa nak buat uh, ikan pekasam. Guna, ya, Aiman Ternifat. jangan jawab Aiman tak kisah eh. Tolong eh. <laughs> Guna apa Aiman? Guna mesin pengisar. Guna mesin pengisar. Ya, yeah, sebab tadi cikgu tanya pengisar. kisah kan? Dia yeah. yeah. gunakan mesin pengisar ataupun blender lah. Blender, hmm. mesin pengisar. Okey, bagus Aiman. Terima kasih sebab menjawab. Okey, yeah. satu lagi contoh kalau kita nak buat uh, daging burger ha. betul? So kita nak bentukkan daging burger nak jadi bulat tu kita nak gunakan apa? Mesin pembentuk. Mesin pembentuk. <laughs> betul ataupun uh, burger lah. Burger uh. form. Ataupun kita boleh guna acuan, yeah. pencetak, apa-apa yang membawa maksud untuk membentuk daging burger. Kenapa saya yang jawab cikgu? Pak Dora <laughs> yang jawab. <laughs> Okey sebab Akmal pun nak jadi anak murid cikgu mungkinlah yeah, kan? Okey. Okey, okay, satu lagi, satu lagi. Cikgu nak tanya. Kami ni yang senang sangat. Kalau kita dalam uh, pemprosesan keropok leko, okay, di akhirnya keropok leko kita kena rebus keropok leko tu sampai dia masak lah, sampai dia timbul. So, kita nak rebus tu dalam mana? Mungkin... Ha, Fazida, angkat tangan. Oh, Fas angkat, okay, angkat tangan ni. Okey, Fas. Senang je, Fas. Nak rebus, merebus ha. keropok leko. Dalam mana, Fas? Kat mana? Um, menggunakan api yok. menggunakan yuk Menggunakan? Periuk. Perio, perio. Oh, okay. yes, perio betul. brand perio. apa? Ah, jangan sebut periuk. <laughs> Okey, satu lagi tips cikgu nak uh, minta murid kalau boleh tolong elakkan jawab gunakan dapur, gunakan tonggak semua itu. Oh. Itu tak boleh. Ya? Sebab okay. dia kalau macam nak memasak kita mesti guna dapur, betul A tak? Secara mesti. Secara logik. Secara logiknya. So, kita yeah. kena tengok specialnya apakah alatan yang digunakan. Gunakan. Okey. Okay. So, nampak macam mudah sebenarnya tapi bila menjawab tu murid kena uh, gunakan masa dua jam yang diberi itu untuk berfikir secara... Logik. Logik logik dan uh, bila selalunya bila kita dah buat amali kita akan lebih ingat sebenarnya yeah. itulah masa untuk kita recall ingat balik membawa balik uh kita punya ingatan tu pergi balik uh, ke amali yang telah kita lakukan ingat balik step-step yang dilakukan. lakukan sebab tu kita yeah. bagi masa 2 jam untuk menjawab soalan sebenarnya see, cikgu sorry mencelah cikgu yang pelajar-pelajar yeah? ini semua dah buat kerja amali tersebut ke cikgu ah uh, insya-Allah dah buat In insya-Allah dah betul buat betul dah buat insya-Allah dah buat <laughs> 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 masih <Maksudnya laughs> belumlah ada dah buat dah oh, buat oh, dah buat ada ni sebab cikgu tahun lepas pun diorang dah dengan PKP kan kita start bulan 3 tapi cikgu dah mula awal lagi sebab tu diorang dah dah ada berapa produk yang dah buat lepas uh -huh. tu bila kita start balik sekolah pun, kita orang ada dah buat uh, uh, kebanyakannya dah separuh lah daripada 23 tu dah, dah lebih daripada separuh orang dah buat. Tapi disebabkan PKP ni, uh -huh. uh, ...so banyak kita kena schedule balik lah. Oh, jadi makanan-makanan itu mereka menghantar kepada cikgu ke atau macam mana? Okey, selalunya kita akan macam cikgu cakap tadi lah. Kalau ya. macam burger, kita buat order, kita ambil oh, order. Okay. Dan uh, ada orang, uh, cikgu selalunya cikgu suruh murid untuk bawa balik lah. Tunjuk hmm. pada ibu bapa, ini oh, okay. orang dah buat. So, daripada apa yang orang dah buat tu mungkin ibu bapa nak tanya macam mana. So, terangkan apa yang orang dah buat ah, di sekolah. Seronok cikgu lah insyaallah nampak memang menarik sebenarnya yeah. yes memang menarik dan uh, kalau murid sebenarnya orang boleh gunakan kemahiran ini untuk uh, dia orang punya life dia dekat luar boleh buat side Maksud... income cikgu ya Benda betul ah uh, so oh. kalau dia orang berminat untuk jadi usahawan so, boleh gunakan kemahiran dalam MPB pemprosesan makanan untuk jadi usahawan dalam bidang makanan amin insyaallah okey cikgu seterusnya cikgu okey so seterusnya mm -hmm. Okey, ini menyediakan bahan mentah dengan sukatan yang betul. Ini sebenarnya kita dah masuk kepada amali lah. Apa yang murid kena buat? So sepatutnya murid, setiap murid mereka kena mahir menyediakan bahan mentah dengan sukatan yang betul. betul. Maksudnya orang kena kalau bahan mentah kalau uh, contoh Uh, tepung sagu kita nak gunakan 150 gram. murid kena timbang uh, betul ikut sukatan 150 gram. tak boleh lebih tak boleh kurang, kurang. sebab kadang-kadang bila uh, kita tengok kenapa produk tu tak jadi uh -huh. uh, kita kaji-kaji uh, balik uh, tengok balik oh sebenarnya dia orang tak cukup timbang tepung mungkin tepung sikit so jangan ah so akan jadi, jika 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 jadi lah. lembik macam itulah yeah. okey so kalau dekat bengkel so alatan utama yang kita gunakan untuk menimbang kita gunakan nilah penimbang hmm digital. So murid kena mahir nak gunakan penimbang digital ni a uh, Akmal sebab yep. Uh, so bila kita tengok kita dah on kan dekat sini so bila kita letak bekas untuk kita timbang so murid kena pastikan bacaan tu kosong balik mm -hmm. ya sebab kadang-kadang tu kita tengok eh kenapa tepung ni nampak banyak yang ini nampak sikit tak, dia sebenarnya. lupa nak tekan kosong yeah, tu selepas dia, lupa dia letak dia lupa nak rezero kan balik ah uh, okey yeah. so yang kat sini murid kena ni dan uh, ini juga sebenarnya dinilai dalam pentaksiran kompetensi mm -hmm. so murid kena mahir semua Uh, untuk menyediakan bahan mentah dengan sukatan yang betul. betul. Okey ini yang utamalah dan yang kedua kita uh, ada juga uh, gunakan uh, inilah jak penyukat ini kalau untuk cecailah jadinya ya. air uh, murid kena tahu juga mana ml mana inilah sebab selalunya aku bayangkan kalau murid ni kalau dalam kelas 21 orang 21 orang murid kena menimbang dan 21 orang juga cikgu kena uh, pantau dia orang punya kerja amali. Uh, so uh, kena ada uh, kerjasama dah dan selalunya yeah. bila orang dah buat banyak kali benda tu dah jadi rutin orang dah, dah mahir sebenarnya untuk uh, menimbang uh, mungkin uh, ni yang enam-enam orang di sini semuanya dah mahir menimbang kalau aku mahu nak seluruh timbang apa pun insya-Allah semua boleh okey saya teruskan eh? boleh okay, Cikgu. okey tadi kita dah timbang cik, uh, contoh kalau kita nak buat keropok lekor tadi kita dah timbang isi ikan kita dah timbang tepung sagu okey sekarang ni kita nak proses So macam mana nak proses? So, sebenarnya akan murid-murid ini orang ada buku teks dan dalam okay. buku teks tu orang akan rujuklah langkah kerja step by step. Sebenarnya kalau murid ikut sahaja langkah kerja dalam buku teks, insya-Allah produk tu mesti akan jadi. jadi. Okay. Selalu yang tak jadi tu mungkin ada yang nakal sikit yang step dia dikurang ke, apa uh sukatan dilebihkan ke konon hmm. dia nak dapatkan produk yang lebih so nanti dia timbang lebih hmm. so nanti kita dia akan tengok produk tu bila kita nilai dia uh, kurang jadi. sikit dia yes, kualitinya okey okay. so yang inilah yang sebenarnya kalau dalam MPB pemprosesan makanan yang uh, apa standard pembelajaran yang empat inilah sebenarnya yang main dia yang utamanya maksudnya melakukan pemprosesan produk dengan kaedah yang Betul. Betul. Okey, so murid menjalankan amali untuk pentaksiran kompetensi dengan bimbingan guru. Okey, di sini cikgu tak bolehlah nak terangkan langkah pemprosesan 6 produk tadi ya. So, yep. uh, kat sini mungkin cikgu nak tanya hmm. uh, sebab kita dah cakap tadi murid ni memang dah buatkan semua amali hmm. tadi. Saya so, cikgu nak tanya, mungkin siapa boleh terangkan uh, pada uh, penonton hari ini, kawan-kawan yeah. yang lain, yeah. okey, macam mana nak buat keropok leko? Okey cikgu bagi contohlah kalau soalan. Okey terangkan langkah pemprosesan keropok leko selepas mm -hmm. menghancurkan isi ikan. Ya, boleh okay. kita minta Siti Maisara cikgu. Siti Maisara. Siti Maisara kenapa oh. senyap daripada tadi Maisara? <laughs> Pasal apa? Okey Mai, selepas kita dah hancurkan isi ikan, pastu kita buat apa Mai? Uh, kita bentukkan doh. Bentukkan, bentukkan doh. Do. Okey dah hancurkan isi ikan takkan terjadi doh. Sebelum ha. tu kita nak buat apa? Isi ikan lepas tu kita ada tepung sagu dengan bahan-bahan yang lain. Se so kita kena buat apa dulu bahan tu? Hmm. Ah uh, kita campurkan semua dulu. Yes, kita okay. adun sehingga jadi doh. Okey, betul. Ah uh, kita adun. Okey, hmm. next. Lepas tu? Selepas so, tu mai mai. Ah first Ha. ha. Selepas ke? Terus Uh, lepas tu, lepas kita dah campur semua, mm -hmm. kita bentukkan benda tu, dua tu, lepas tu kita rebus sehingga timbul lah. Okey, uh, Mai, satu lagi uh, langkah, apa? satu uh, istilah yang uh, penting kat situ. Okey, kita bentukkan uh, keropok leku tu jadi bentuk apa? Ya. Yeah. Uh, murid kena terang-nyatakan kat situ. Oh, apa dia, dia kena bentuk? detail cikgu ya? Ya, jadi bentuk apa? Tiga segi Anjil. ke? Ah. Uh panjang silinder, silinder silinder yes yang itu yang cikgu nak dengar okey yeah, kena keluarkan perkataan kena keluarkan silinder. perkataan silinder tu Ya. Yeah? Yeah. Okey, so kalau dalam bahagian A mungkin murid uh, cuma ni je. Kalau bahagian B yang lebih kepada uh, soalan uh, ni lah AC ke, uh, murid kena terangkan itu langkah pemprosesan tu bentukkan dia menjadi silinder. Silinder. Pokok lekor memang silinder kan? Yeah. Okey, last lepas kita dah bentukkan jadi silinder, mm -hmm. uh, rebus sehingga dia timbul. Lepas tu yeah. angkat, tos sejukkan dan juga last sekali bungkuslah. Ya. Okay. Dan sebab itu makanlah. Ah, makanlah. Ya. Cikgu tadi saya panggil Maisara Mai. Dia ah, macam terkejut. Kenapa Mai? Ah. <laughs> Okey, okay, kurang kurang. Okey. Okey, seterusnya okay. okay, seterus okay. Siap, cikgu. Okey, so uh, uh, macam cikgu cakap tadi kita lebihkan kepada uh, ulang kaji lah. Sebab maksudnya yeah. kita nak recall balik amali um, yang kita dah buat. Okey, tadi kita cikgu dah tanya uh, nak buat keropok leko betul? Yeah. Okey, so kita tengok pula kat sini. Ini contoh soalan ni selalunya dia akan keluar di bahagian A. Kalau oh, okay. susun semula ini selalunya di bahagian A. ya, kemar. Mm -hmm. Okey, bahagian A ini soalan boleh jadi sama ada empat markah, tiga markah, dua markah atau lima markah itu bergantung pada soalan. Okey, okey kita tengok eh. Mm -hmm. Okey, ini susun langkah kerja penyediaan isi ikan semasa pemprosesan berbola ikan. Okey, dia tak nak terus sampai step buat bobola ikan dia cuma nak step penyediaan isi ikan sahaja. Ia. Yeah. Okey, so boleh tak susun semula. Ha. Okey, so letakkan nombor yang mana satu uh, nombor 1 2 3 dan 4. Okey, siapa boleh cepat? Okey, tapi cikgu saya rasa ah bukan cikgu pilih seorang dulu. Ah okey, ah okay, Wan Nur Shakira. Okey, Wan Shakira. Okey, Shakira faham betul-betul ke soalan, faham apa yang soalan nak. Awak akan jawab selepas sini sebab saja <laughs> kita nak berhenti rehat dulu. Bolehkah? Boleh ke? Boleh Shakira? <laughs> boleh. Boleh. <laughs> <laughs> Alright, kita berhenti rehat dulu selepas sini dalam Broadcast SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera Saya Cikgu Nurushima Menteshafie Guru Pemprosesan Makanan SMK Jerai Paling Kedah Mengharapkan agar semua para pelajar dapat melakukan yang terbaik dalam peperiksaan SPM yang akan datang serta menggunakan segala kemahiran yang didapati dengan sebaik-baiknya di masa hadapan. Terima kasih. Okey, itu dia. Ha. Housemate Cikgu, ha. dia kata tadi. Bukan <laughs> <yang> saya kata. Terima kasih, ingin mengatakan Dr. Sukses SPM 2021. Baik, Cikgu. Yeah, tadi kita yeah. nak tanya soalan kepada pelajar uh -um. kita ni Syakira. Jadi Syakira, dah bersedia ke untuk menjawab bagi soalan ini? Dah. Okey. Okey, silakan Syakira. Uh, yang nombor satu dekat D, membuang sisik dan perut ikan dulu. Okey. Okey. Lepas tu, nombor dua B, bersihkan ikan. Okey. Okay. Nombor tiga A, asingkan isi dari tulang. Okey. Okay. Nombor empat C, hancurkan isi ikan. Oh. Dan E? <laughs> Ah, e tak ada. E tak ada. Okey. Okay. So kita tengok eh jawapan dia. Okey Shakira bagi tadi. Okey so susunannya di sini ya. 3 2 4 1. Yep. Betul ya Shakira? Okey, cikgu nak bagi tips saya di sini kalau hmm. murid nak menjawab soalan yang nak uh, menyusun semula ni, okey cikgu memang selalu pesan dengan anak murid cikgu, first murid uh, susun dulu di Tepi. tepi buat dulu numbering di tepi lepas tu baca semula susunan tu logik ke tak logik ah, ah kadang-kadang okay. murid ni dia bila dia orang terus dia baca satu-satu dia terus buat number tau di sini itu sebenarnya satu kesalahan yang besar sebab okay. so uh, bila masa dua jam tu gunakan letak dulu numbering di tepi lepas Baik. tu baca semula susunan tu kalau kita dah puas hati dah puas hati dah, dah bayangkan betul step yang kita buat tu barulah finalnya letakkan jawapan di ruang jawapan. Okey sebenarnya nampak macam mudah tetapi yeah. bila menjawab sebenarnya macam-macam perkara boleh berlaku dalam 2 jam nak jawab SPM betul. tahun depan kan. Yeah? Okey yeah. tadi kan dah diumumkan nak jawab SPM tahun depan betul Mac 2022. Okey inilah yang akan murid uh, duduk uh, jawab nanti. Okey yeah. so memang kalau cikgu kalau murid cikgu kalau setiap kali ujian cikgu akan tengok ada tak yang applykan apa yang cikgu uh, terangkan. Oh. Okey. Okay. So uh, cikgu rasa Okey, ni yang seterusnya. Okey, okay, ni pun sama juga. Okay, ya. Kalau bahagian A, dia ada betul salah. Okey, boleh juga jawab soalan betul salah. Ataupun satu lagi contoh soalannya, soalan bergambar macam ni. Ini pun kena susun semula ikut langkah kerja berdasarkan gambar. Sama juga. Bila ada soalan macam ni, sentiasa buat numbering dulu. Lepas tu baru letakkan jawapan. Ini nak buat uh, berbola kebab lah. Okey. Hmm. Okey cikgu, teruskan dengan yang kelima tadi, standard pembelajaran kita yang kelima, menilai produk macam cikgu cakap tadi bila murid dah proses dah dapat satu uh, keropok lekor tadi uh -huh. okey Shakira tadi eh, siapa tadi yang terangkan keropok lekor uh, Syakira. Shakira uh, uh, apa mai mai tadi oh, dah buat keropok lekor betul kan okey bila dah siap keropok lekornya selalunya murid-murid ni kalau di uh, amalinnya dia orang excited ya tunjukkan dekat cikgu cikgu saya punya keropok lekor dah siap dah jadi okey dah uh -huh. jadi so masing-masing menunjukkan dia orang punya produk yang dah dihasilkan yeah. okey so bila uh, dah siap kita kena nilai maksudnya kita kena Uh, ada borang uh -huh. dan murid kena tuliskan apa dia penilaian produk yang dihasilkan. Uh -huh. Okey, apa dia yang kita nak nilai? Kita nak nilai dari segi rupa, warna, tekstur dan uh, rasa. Dan ada certain produk yang ada bau lah. Contoh macam ikan pekasam tadi dia ada bau betul. So kita kena terangkan, describekan bau dia tu macam mana. Okey, so tips cikgu nak bagi dekat sini uh -huh. macam mana kita nak tahu kita nak nilai tu kadang-kadang ada murid nilai dia letak um, penilaian tu di tempat yang berbeza. Okey, so cikgu nak a uh, tip cikgu bagi kat sini. Ini kalau dekat kelas pun macam cikgu lukis, Murid dah tahu dah cikgu akan lukis gambar mata kat sini. Okay. So maksudnya kita nak menilai rupa dan juga warna kita cuma gunakan deria mata. mata. Belum lagi tangan, tangan kita simpan dulu baru kita describekan. Kalau kita nak describekan rupa orang macam mana? Jangan cakap cantik. Okey, selalu oh, orang okay. nilai cantik. Cantik tu macam mana? Bentuk dia uh, macam mana? Cantik macam cikgu? <laughs> Okey, jangan cikgu tak nak kalau kalau rasa cikgu tak nak sedap. Betul? Oh, okey. Ah, sedap tak boleh. So kita nak describe. Dia ]kan. terlampau general ha, kan cikgu. So, kita nak describe sedap tu macam mana. So kalau aa, ni sebab tu cikgu cakap kita gunakan mata. So kalau dari segi bentuk, bentuknya seragam. Bentuknya sempurna. Ah yes, aa, apa licin permukaannya. Oh, okey, okay, so kena terangkan guna mata. Okey, kalau tekstur step kita dah gunakan tangan. Yeah. So kita boleh gunakan tangan, kita boleh sentuh, kita boleh patahkan, kita boleh picit. Lembut ke Ya, yes, lembut, keras, oh, kenyal, okay. rapuh. Okey, itu yeah. tips ya. Eh? Okey, so kalau rasa of course lah lidahlah. Yeah. So rasa jangan cakap sedap. Elakkan oh. tulis sedap, ya. Yeah? So okay. apa yang rasa? Mungkin rasa ha, ber, apa isi ikan yang banyak. Yes, manis, masam ha. ke, masin. So itu kena describe kan. Oh, okay. Berperisa contoh. Okey, kalau bau hidung lah, kau ya. jangan cakap bau busuk bau apa beraroma contoh ya oh, beraroma okay. ber yes okey uh. okey kalau dalam soalan juga ya. okey samalah macam ni juga okey dia ada beri penilaian dan murid kena nyatakan aspek yang di nilai. Okey, oh, kalau okay. dia bahagian B, mungkin dia akan bagi uh, ni dan dia nyatakan sebab kenapa tidak berjadi seperti-seperti ini. Mm -hmm. Okey, dan murid kena nyatakan sebab kenapa. Okey. Okay. Okay. Sekalau so, cikgu bagi di sini penilaian ni, agak-agaknya macam mana? Apa kalau bentuk bulat dan seragam ni dari aspek apa? Ah, uh, kalau dekat sini dah ada jawapan cikgu. Nak saya sebut jawapan dia? <laughs> <laughs> Okey, kalau uh, ni uh, siapa boleh bagi jawapan? Terus. Ah, uh, siapa? Al, uh, Alia Alia. Okey Alia. Ya Alia, silakan Alia. Eh, kenapa dia tutup kamera? Oh, Okey ada Di situ. Alia berikan terus. Um burger kot. Burger. Okey, ini burger. Okey, apa bola ikan? Alia. Okey, ha. cuba tengok kat sini. Yang bawah dia, so? dia ada beri penilaian. Cikgu nak awak terangkan apa dia aspek yang dinilai? Sama dia rasa ke, tekstur aspek apa? ke? Kalau bentuk bulat dan seragam tadi kita terangkan dari uh, dari apa? Hah. Aspek apa? Alia, cakap rupa, rupa. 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 Cakap rupa, rupa. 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 Eh, pandai Alia. Alia. Alia di mana tadi? Uh. Okey. So, uh, so uh, Cikgu dah terangkan tadi kan yang mata, yeah. tangan, uh, lidah apa semua. So, inilah yeah. jawapan yang kita nak ada. Okey, yeah. rupa, warna, tekstur dan rasa. rasa. Okey, untuk soalan penilaian boleh ada di bahagian A ataupun bahagian B. B. Alia okay. tadi buat TikTok ke Alia? <laughs> tak eh? Ah, Okey. Okay. So, uh, kita pergi terus yang keenam. Okey yang keenam melakukan pembungkusan of course lah bila kita dah buat sesuatu produk kita dah nilai lepas tu kita yep. bungkus okey uh, bahan uh, murid kena tahu bezakan apa dia bahan pembungkusan okey bahan pembungkusan boleh jadi plastik ataupun mm -hmm. kertas ataupun kotak ataupun uh, balang kaca contoh eh yeah? okey so uh, plastik di sini kita gunakan uh, sama ada plastik LDPE atau HDPE dan kaedahnya boleh guna pemateri plastik yang biasa ataupun pemateri uh, vacuum ya yeah. yeah? Okey. Okay. So boleh kita teruskan? Boleh cikgu. Boleh teruskan. Ya, silakan cikgu. Okey. So ya dan bila kita dah bungkus so kita kena simpan. Okey. So bila nak penyimpanan pula mesti dikaitkan dengan suhu. Okey. So suhu bilik, suhu dingin dan juga sejuk beku. beku. Okey, selalunya kalau produk hasilan daging ni kita akan simpan di uh, freezer lah, sejuk beku eh. Okey. So murid kena tahu kat sini. So kenapa kita kena simpan produk di tempat yang betul untuk hmm. memastikan makanan tu selamat dan juga jangka hayatnya dapat dipanjangkan. Okey. So dan sebenarnya inilah yang terakhir hmm. melakukan pengiraan kos. Okey. Okey, melakukan pengiraan kos, ini pun sebenarnya ada part dalam uh, pentaksiran kompetensi yang murid kena buat untuk 23 amali murid kena melakukan pengiraan kos. Apa hmm. yang termasuk dalam kos? Okey, yang pertama kos bahan. Yeah. Kita okay. semua bahan mentah tu kita kena kira. Okey, yang kedua kita ada kos upah. Okey, murid kena tahu macam mana nak kira kos upah. Okey, yang ketiga kita ada cost overhead okey ataupun cost sampingan lah, okey yang termasuk dalam cost overhead bagi contoh satu apa dia cost overhead hmm siapa siapa, siapa? Faznida Faznida okey Shakira Faznida okey Shakira silakan okay, Terus dulu apa dia cost electric. overhead elektrik okey elektrik gas dengan air okey elektrik right. air dan gas Cost sampingan yang kita gunakan sampingan dalam kita punya hmm. pemprosesan okey So yang seterusnya kita so bila tiga ni so kita kena tentukan kos projek. Kos projek maksudnya kos keseluruhan untuk kita menghasilkan sesuatu produk. Okey, so kos projek sama dengan kos bahan tambah kos upah tambah kos overhead. Okay. Ini murid kena hafal dan kena tahu cara pengiraan. Okey, dan yang terakhir kita akan tentukan harga jualan. jualan. Harga jualan ditentukan berdasarkan kos projek dan juga margin keuntungan kita lah. Okey, yeah. ini semua murid kena tahu murid kena hmm. hafal dan tahu dalam soalan mungkin di bahagian B ada soalan pengiraan kos. Oh. Okey. Okay. Ini contoh. Baik. ini contoh soalan. Okey so hmm. dia akan beri contoh. Okey bila nak jawab soalan yang macam ni murid kena baca gariskan apa dia maklumat dan hmm. kehendak soalan. Okey so di sini berbola kebab daging lembu sekirakan so, kos bahan Okey. So uh, diberi kuantiti okey kita nak kira kos bahan mesti berdasarkan kuantiti dan juga kos seunit. So ya. Okey. Boleh a uh, boleh check terus. Cek guru pandang tu? siapa je tadi? <laughs> Tu pandangan murid cikgu. Anu ani lah. Okey. Boleh kita teruskan? Boleh cikgu. Okey sikit lagi ya. Uh -huh. Okey, so murid murid dah kira. Cikgu rasa insya-Allah semua murid boleh dapat. Okey. So dan seterusnya murid akan kira kos projek macam yeah. lah. Okey pastikan pengiraannya ditunjukkan langkah pengiraan yang betul dan hmm. yang terakhir sekali harga jualan. Okey. Yeah dan inilah bentuk dia cikgu eh. Ah, se so murid kena jawab ke soalan ni mungkin di bahagian B. Ya, ya? dan saya pasti pelajar pelajar juga dah tahu bagaimana kita nak mengira sebagainya dari, dari segi cost overhead sehingga kita dapat berapakah jumlah keuntungan dan sebagainya Aa, cikgu eh. Yeah. Ya, betul. Jadi cikgu terima kasih banyak-banyak cikgu di atas Aa, ilmu okay, tersebut yes, saya pasti soalan. satu jam ini penuh dengan orang kata padatlah cikgu eh perkongsian <laughs> itu dan diharapkan pelajar pelajar chu juga <laughs> dapat orang kata mengambil ilmu tersebut untuk diterapkan sewaktu tiba-tiba hari SPM dan kita nak cakap terima kasih banyak-banyak kepada pelajar-pelajar kita daripada Sekolah menengah Kebangsaan Taman Keramat. Terima kasih banyak-banyak kami daripada Didik TV mendoakan adik-adik kita ni cikgu eh. Yeah, supaya okay. akan mendapat keputusan yang cemerlang dan orang kata sentiasa sihatlah. Supaya boleh dapat uh, supaya boleh buat ambil SPM nanti. Yeah. Okey pada anda semua kalau ada salah dan silap saya mohon maaf. Kita jumpa lagi. Saya Akmal Nazri dalam Road to Success SPM 2021. Assalamualaikum. Bye-bye.